Jadi apa saja hikmatnya kau ucapkan subhanallah, maha suci Allah. Artinya sucikan hati kami daripada syirik, sucikan hati kami daripada riya, sucikan hati kami daripada ego, daripada angkuh, daripada sombong, daripada takabur. Sucikan kehidupan kami daripada perkara-perkara mungkar, sucikan hidupan kami daripada maksiat, sucikan pandangan kami daripada menatap kepada seseorang dengan pandangan sinis, sucikan telinga kami daripada perkara yang kau murka, sucikan langkah-langkah kami tidak melangkah kedua belah kaki kami kecuali ke tempat yang akan membuat kami semakin dekat kepadamu ya Allah ya Arhamar Rahimin. Subhanallah, maha suci Allah. Sucikan juga perut kami daripada syubhat, bersihkan mulut kami daripada perkara-perkara yang terlaknat, perbuatan-perbuatan, ucapan-ucapan yang terkutuk. Subhanallah, subhanallah. Sucikan kami juga daripada bencana, daripada musibah. Itu penghayatan